Pada awal 2000-an genre permainan strategi masa nyata ataupun real time strategy dikuasai oleh permainan seperti Warcraft dan juga Starcraft. Namun, populariti genre ini sebenarnya datang daripada sebuah mod yang akhirnya telah mengubah industri permainan video dan juga e-sport selamanya. Sekitar tahun 1998 hingga awal 2000-an, sebuah mod bernama Ion of Thrift dalam Starcraft telah pun menarik perhatian komuniti dunia game. Dalam mod ini Pemain mengawal satu watak sementara AI mengawal unit-unit yang lain. Ia sedikit berbeza jika nak dibandingkan dengan genre RTS kebiasaan di mana RTS kebiasaan memerlukan kita untuk mengawal banyak unit dalam satu-satu masa. Pada 3 Julai tahun 2000, Blizzard Entertainment telah melancarkan Warcraft III: Reign of Chaos. Ia datang dengan mod world editor yang membolehkan untuk pemain mencipta mod mereka sendiri. Lalu, seorang pembangun yang tidak memiliki identiti yang jelas hanya dikenali sebagai Yul telah pun mencipta satu mod yang dikenali sebagai Defense of the Ancient ataupun Dota yang mengambil inspirasi dari mod Ion of Strife tetapi dengan tambahan elemen RPG seperti hero yang boleh naik level, pembelian item dan juga pertarungan peta berstruktur tiga lane ataupun tiga lorong Kitar tahun 2003, Yul mengambil keputusan untuk berhenti membangunkan Dota lalu membuka ruang kepada pembangun lain untuk mencipta versi Dota mereka sendiri. Antaranya ialah Mian. Dia telah pun mencipta Dota All-Stars yang menggabungkan elemen dari versi-versi Dota lain. Beberapa waktu kemudian, Steve Frick atau juga dikenali sebagai Guinsoo mengambil alih projek ini. Lalu, dia telah pun membangunkan versi... Dota yang lebih seimbang Secara tak langsung menjadikan mod ini Popular secara global Namun pada tahun 2005 Guinsoo meninggalkan projek ini Untuk bekerja bersama Riot Games Bagi membangunkan League of Legends Seorang pembangun misteri Yang dikenali sebagai Ice Frog Telah pun mengambil alih projek ini Dan membangunkan projek ini Dengan memperkenalkan banyak perubahan Seperti hero yang lebih seimbang Mekanisme permainan yang lebih lebih kompleks serta komunikasi pembangun dengan komuniti Dota itu sendiri untuk membangunkan Dota yang lebih baik. Walaupun Dota hanyalah mod dalam Warcraft 3 tapi Dota mula menjadi fenomena dalam dunia permainan video. Menjelang tahun 2008, Dota mula menjadi salah satu permainan paling popular terutama sekali di Asia Tenggara dan juga China. Ia mula dipertandingkan dalam kejohanan seperti SMM, Grand National Dota Tournament dan World Cyber Game. Pemain profesional seperti Burning, Yafex dan Dendy menjadi ikon dalam komuniti kompetitif. Namun, masih ada satu masalah besar iaitu Dota masih lagi mod dalam Warcraft 3. Tanpa platform rasmi, Dota bergantung harap kepada enjin lama di bawah Warcraft menyebabkan banyak batasan untuk membangunkan mod ini. Lalu, pada tahun 2009, Valve syarikat di sebalik Half-Life dan juga Counter-Strike menyedari potensi besar dari Dota. Mereka mengupah Icefrog dan memberinya kebebasan untuk membangunkan versi rasmi yang lebih moden yang kita kenal dengan Dota 2. Pada 2010, Valve merekrut pula pembangun asal kepada Dota iaitu Yul untuk menyertai projek pembangunan Dota 2. Pada 1 November 2011, Dota 2 close beta dilancarkan. Dota 2 dilancarkan dengan enjin Valve sendiri iaitu Source Engine, secara tak langsung meningkatkan grafik dan juga matchmaking yang lebih baik untuk Dota 2. Pada tahun yang sama juga, bagi menarik perhatian lebih ramai pemain, Valve memperkenalkan kejohanan eSports yang kita kenali sebagai The International dengan hadiah kemenangan 1.6 juta dolar. Ia merupakan nilai kemenangan terbesar dalam mana-mana kejohanan e-sport ketika itu TI terus menjadi kejohanan tahunan dan hadiahnya meningkat saban tahun sehingga boleh mencecah 40 juta dolar pada TI10 iaitu edisi 2021. Walaupun ada persaingan terutama daripada League of Legends, Dota 2 mengekalkan keunikan dengan mekanik permainan yang kompleks, kebebasan strategi dan juga keseimbangan kompetitif. Hari ini Dota 2 kekal sebagai salah satu permainan e-sports paling besar dalam dunia. Dota 2 memiliki hampir 90 juta akaun berdaftar di Steam dengan purata lebih 400 ribu pemain aktif setiap hari lalu menjadikan ia salah satu permainan video yang kekal relevan walaupun telah lebih daripada 2 dekad ianya dilancarkan.